Dalam pada itu, PDRM sedang menunggu respon dari pihak berkuasa Macau untuk menahan ahli perniagaan Lau Teck Jo atau Jolo yang diburu berkaitan skandal 1MDB. Menurut Tan Sri Fuzi, pihak polis telah menghantar surat permohonan rasmi kepada pihak berkuasa Macau namun masih belum menerima sebarang maklum balas. Jolo yang sebelum ini dilapor berada di Hong Kong telah melarikan diri ke Macau dengan menaiki feri sebaik PDRM tiba di Hong Kong. Sebaik saja apa ni berita kita terima, kita tulis Interpol Bukit Aman tulis kepada apa ni pihak berkuasa Macau untuk membantu kita mengesan beliau, tapi setakat ini kita tak ada respon kepada request yang kita buat tu. Dalam sidang media sama, Tan Sri Fuzi turut mengesahkan bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman kini berada di United Kingdom. Pihaknya sedang menunggu respon pihak berkuasa United Kingdom sebelum mengambil tindakan susulan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengaku